Seniwati Siput Sarawak, Siput Sarawak atau nama sebenarnya Ramlah binti Muhammad Sulaiman, beliau lahir pada tahun 1921 merupakan seorang seniwati filem Melayu. Beliau dilahirkan di Kuching, Sarawak. Beliau berlakon kali pertama dalam filem arahan JS Rajhans filem Cinta Bersama Allah Yarham S. Rumai Nur pada 1948. Filem Cinta memberi seribu makna kerana selepas itu beliau dan S. Rumai Nur berkahwin, lalu dikurniakan seorang cahaya mata perempuan yang dinamakan Isnaini atau lebih terkenal sebagai Anita Sarawak. Mengimbas sejarah awalnya, siput mula berlakon di kalangan bangsawan, siput kuyung bersama bapanya Dola Sarawak atau nama sebenar Muhammad Sulaiman Sejak Siput berusia 11 tahun, Dolah Sarawak adalah nama besar dalam dunia bangsawan yang kemudian menjadi pelakon filem. Manakala ibu Siput Sarawak merupakan seorang primadona terkenal pada tahun 40-an, mereka anak beranak mempunyai darah seni yang mengalir. Satu perkara yang mungkin ramai tidak tahu, beliau merupakan seorang yang buta huruf. Siput Sarawak tidak pernah menjejakkan kaki di sekolah tetapi beliau mampu menghafal semua skripnya yang dibacakan oleh orang lain Selepas perang dunia kedua siput menjadi penyanyi kabaret di Singapura sebelum berpeluang berlakon dalam filem pertamanya berjudul Singapura waktu dan malam Sepanjang kerjayanya beliau telah berlakon lebih kurang 105 filem terbitan Malay Film Productions, Kathakris dan juga Studio Merdeka Antara lakonan beliau yang paling menonjol ialah hujan panas, muda mudi, racun dunia, korban fitnah, patung endana, hujan gerimis, naga tasik cini, jiran sekampung dan mangsa. Beliau juga pernah berlakon di bawah terbitan Merdeka Studio, Kuala Lumpur untuk filem Keluarga 69 bersama P. Ramli, filem Hujan Panas adalah antara filem yang paling digemarinya. Keberkesanan lakonannya dalam filem itu membuatkan beliau terus mendapat peluang berlakon watak jahat. Pada zaman kegemilangan filem Melayu di Jalan Ampas, selain daripada seniman Saleh Kamil, Siput adalah pelakon yang dibenci kerana keberkesanan watak jahatnya. Filem terakhir lakonan beliau ialah Layar Lara bersama Azian Irdawati dan juga seniman dan seniwati seangkatannya seperti Aziz Sakta, Mahmud Jun Salma Ibrahim, Junaida dan Ahmad Daud dan Aziz Jaafar pada tahun 1997. Siput Sarawak kembali kepada P Ramli. Pada tanggal 14 Mac 1 P Ramli sekali turun ke gelanggang memulakan penggambaran untuk filem terbarunya selepas selesai mengarah filem Dandana. Selepas beberapa kali berjaya mengarahkan filem bercorak komedi seperti Masam-masam Manis, Duremi dan Nasib Si Labu-labi, kali ini P. Ramli muncul dengan filem bercorak komedi masyarakat iaitu Keurga 69. Apa yang menarik tentang filem ini ialah kemunculan buat kali pertama seniwati siput Sarawak berlakon di bawah arahan P. Ramli dan di Studio Merdeka, kali terakhir P. Ramli bergandingan dengan siput Sarawak di dalam filem Hujan Mentari pada tahun 1953. Filem Keluaran 69 adalah filem pertama dan terakhir Siput Sarawak berlakon di bawah arahan P Ramlee. Filem ini juga mempertemukan kembali Siput Sarawak dengan AR Tompel yang kali terakhir berlakon bersama di dalam filem Racun Dunia pada tahun 1950. Kata P Ramlee, saya memilih Siput Sarawak untuk peranan di dalam filem ini kerana beliau adalah seorang pelakon yang amat dewasa dan berpengalaman di dalam seni lakon. Kejaguhan Siput Sarawak tidak perlu disangsikan lagi. Siput Sarawak sangat handal dan istimewa dengan kejelitaannya. Dikatakan suatu ketika dahulu, Siput Sarawak pernah bersungguh-sungguh mencintai P. Ramli, akan tetapi T. P. Ramli ketika itu lebih tertarik dengan pendatang baru yang bernama Latifah Omar. Ternyata Latifah Omar juga menyukai P. Ramli dan hampir berkahwin namun tidak ada jodoh antara mereka. Dalam banyak-banyak nama, kenapa orang panggil seniwati ni siput Sarawak, ramai yang pelik dan tertanya-tanya mengapa dan kenapa tak diberi nama seperti Mina, Zubaidah, Hawa, Jenat, Siti atau Sitan itu baru nama orang lama dulu dulu. Ni siput tahukah anda apa itu siput? Namun ada seorang netizen berkata Neliau terdahulu pernah baca kisah bapa dan ibu siput Sarawak katanya disebabkan ibu siput Sarawak sangat suka makan siput atau kerang di laut ketika melahirkan seniwati ini mereka telah menamakan siput Sarawak di mana ketika itu mereka menetap di Sarawak spekulasi kedua pula Nama asalnya bukan Siput, beliau ketika itu berlakon membawa watak Siput Besar atau Siput Gergasi dalam sebuah filem, Siput Duduk Dalam Cengkerang Siput Besar, selepas filem itu berakhir orang sekeliling terus mengelarkan seniwati ini Siput Sarawak hingga kini. Namun spekulasi itu disangkal oleh cucu kandung seniwati Siput Sarawak, beliau memperkenalkan dirinya di media sosial, Assalamualaikum para peminat nenek saya arwah Siput Sarawak, saya cucu kepada arwah Dola Sarawak, ayah pada arwah Siput Sarawak, nama arwah tu is just a stage name, nama sebenar ialah Romlah, kenapa dinamakan Siput? Kerana sewaktu arwah ibunya mengandungkan dia sewaktu menjadi primadona bangsawan, arwah ibunya menjadi puteri Siput. Harap jelas dengan penerangan saya. Mungkin ramai yang tidak tahu kerana bakatnya yang begitu menyelah, bukan sahaja telah memberi ruang yang besar seniwati siput Sarawak muncul dalam banyak filem terbitan Cathay Keris, malah ia telah menarik perhatian pengarah urusan Cathay Keris, Tom Jarison untuk melantik siput Sarawak sebagai pengarah filem Melayu wanita pertama, serta diberi gelaran primadona yang terkenal apabila beliau mendapat tahu mengenai perkara itu, siput Sarawak telah mengupah seseorang untuk menaip skrip mata syaitan, ideal asal beliau yang akan menjadi arahan pertamanya sayangnya hajat beliau tidak kesampaian kerana hasad dengki segelintir manusia di depan baik tetapi di belakang perangai amat mengecewakan siput sarawak Primadona filem Melayu dari pentas bangsawan ke dunia perfileman, Siput Sarawak adalah ibu kandung kepada penyanyi tersohor Anita Sarawak, nama sebenarnya adalah Ramlah binti Muhammad Sulaiman dan dia dilahirkan pada tahun 1921 di Kuching, Sarawak. Sejak masih kecil lagi Siput sudah terlibat dalam pentas bangsawan, kita jadi tak heranlah bila dia mendapat status primadona di usia seawal 17 tahun, itu adalah satu pengalaman yang baik buat Siput Sarawak. Selepas Perang Dunia Kedua, Siput dan ayahnya berhijrah ke Singapura. Masa kat sana Siput bekerja sebagai penyanyi di sebuah kabaret terkenal. Lepas tu, Siput melibatkan diri pula dalam bidang perfilman dan filem pertamanya adalah Singapura di Waktu Malam 1947. Pada tahun 1950, Siput berkahwin dengan seniman Esrumano dan dikurniakan anak bernama Isnaini, atau lebih dikenali Anita Sarawak. Tapi perkahwinan itu tak kekal lama dan hanya bertahan selama lima tahun. Pada 1959, Siput kembali aktif dalam dunia lakonan dan terus berlakon dalam beberapa buah filem. Filem terakhirnya adalah Layar Lara 1996 arahan Suhaimi Baba. Siput juga dianugerahkan bintang veteran pada Festival Filem Malaysia 1991. Siput Sarawak meninggal dunia pada 3 Jun 1999 di Kempas Road, Singapura. Filem Melayu adalah budaya dan sejarah negara. Sebenarnya ramai lagi seniman dan seniwati filem Melayu yang berjuang dan berkorban dalam membangunkan industri filem Melayu. Mungkin tak lupa juga dengan nama seperti Aisyah Shamsudin, Aziz Sattar, Ahmad Mahmud, Saadiah dan ramai lagi bintang-bintang filem ternama. Jasa-jasa mereka tak akan dapat dilupakan begitu saja. Filem Melayu juga berjaya bertindak sebagai gambaran budaya dan sejarah negara. Tanpa filem-filem Melayu klasik, mungkin nama-nama besar ini dan industri filem Melayu tak berada dalam zaman kegemilangannya. Keberkesanan filem Melayu dekat 1930-an hingga 1960-an adalah merakamkan budaya dan sejarah negara membuktikan. Keistimewaannya berbanding dengan kebanyakan filem genre popular masa kini yang menekankan aspek hiburan semata-mata tanpa menekankan nilai budaya dan sejarah. Nostalgia Seniwati Siput Sarawak. Keunggulan Seniwati Siput Sarawak sebagai primadona filem Melayu tidak dapat disangkal lagi. Setiap watak terutamanya watak wanita jahat dan bengis yang ditangani olehnya sehingga kini masih belum ada pengganti. Sepanjang bergelar anak wayang, kehidupan primadona ini juga penuh dengan suka duka. Siput Sarawak sering menjadi pujian ribuan peminatnya. Begitu juga dengan cemuhan segelintir peminatnya apabila menonton watak bengis yang dilakonkannya, khususnya sewaktu zaman kegemilangan filem Melayu Jalan Ampas dan Ketik Keris di sekitar tahun 50-an dan 60-an. Beliau menghembuskan nafas terakhir pada 3 Jun 1999 pada usia 78 tahun di Blok 9 Kempas Road, Singapura dan jenazah beliau selamat disemadikan di Pusara Abadi di kawasan Lim Chu Kang, Singapura.